Baik, terima kasih Diana Wai. Selaras dengan Perintah Kawalan Pergerakan PKP yang dijangka memasuki tahap 3 bermula esok, Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia APMM Kelantan turut memperketatkan pengawasan dan pengawalan sepadan negara bagi mengekan kemasukan warga negara asing khususnya melalui perairan. Bagi memastikan matlamat itu tercapai, agensi berkenaan mewujudkan Pakalan Hadapan Sementara Maritim FOB yang dibuka sejak 31 Mac lalu. Wartawan Majidah Ismail yang mengikuti operasi APMM Kelantan ada laporannya. Pengarah APMM Kelantan, Kapten Maritim Muhammad Nursyam Asmawi Yaakob berkata, perairan tumpat digunakan secara bersama komuniti maritim Malaysia dan Thailand. FOB yang dibuka di Taman Galeri Tengku Anis Tumpat bertujuan memantau setiap pergerakan bot yang melalui kawasan sempadan negara. Untuk perubahan FOB ini, kesan dia sangat besar. Yang dapat kita lihat sepanjang PKP diumumkan, kami menubuhkan FOB, kemasukan nelayan-nelayan, penduduk-penduduk daripada negara jiran tidak berlaku lagi. Dan nelayan-nelayan yang melalui kawasan FOB kami telah mematuhi peraturan yang ditetapkan, iaitu contoh memakai jaket keselamatan, dan mereka lebih berhati-hati bila melihat kami meletakkan pos kami di situ 24 jam. FOB dikawal urus oleh 10 pegawai dan anggota lengkap bersenjata dan turut dibekalkan dengan peralatan perlindungan diri PPE. Rutin pemeriksaan suhu badan nelayan tempatan dan asing semasa berada di laut dan sebelum memasuki jeti turut dilakukan. Sejak PKP dilaksanakan, sebanyak 255 pemeriksaan telah dilakukan ke atas 4,500 awak-awak meliputi kesemua kelas bot di Kelantan. Manakala di FOB Tumpat merekodkan 30 hingga 40 pergerakan keluar setiap hari oleh bot-bot nelayan tempatan, kecuali pada hari tertentu ianya mencatat sehingga lebih 80 pergerakan. Tidak sekadar laksana tanggungjawab hakiki memantau perairan sepadan negara, APMM Kelantan turut mengambil tanggungjawab sosial dengan mengedarkan barangan keperluan harian khusus kepada komuniti maritim nelayan di laut. Selain memperketatkan rondaan di laut khususnya di sempadan perairan negara, APMM turut menyumbang melalui program CSR-nya bukan setakat barangan keperluan harian seperti beras, biskut, minyak dan sebagainya, malah turut memberi sumbangan jaket keselamatan kepada nelayan tempatan. Menurut Kapten Muhammad Nursyam Asmawi, inisiatif itu dilaksanakan dengan bantuan sumbangan daripada badan bukan kerajaan NGO dan tabung yang dikumpulkan bagi tujuan kebajikan. Kesempatan itu diambil pihaknya juga untuk memastikan komuniti maritim terus patuh kepada undang-undang sepanjang penguatkuasaan PKP. Macam kita tengok tadi, pendapatan mereka tidak menentu. Kadang-kadang ada RM10 sehari. Jadi itulah Maritim Malaysia negeri Kelantan sangat prihatin di atas permasalahan yang mereka hadapi. Di dalam ketegasan kami, sebenarnya setiap penguatkuasa maritim, kami memang ada sifat belah ihsan sebagai manusia. Beliau berkata demikian selepas menyampaikan sumbangan keperluan harian kepada nelayan di perairan Tumpat. Khidmat sosial masyarakat ini merupakan yang kedua selepas pihaknya membantu NGO untuk menghantar bantuan ketika awal PKP dilaksanakan di Pulau Perhentian. Walaupun Perintah Kawalan Pergerakan PKP dikuatkuasakan sejak 18 Mac lalu, ia bukan penyebab untuk nelayan bot kelas A untuk berhenti keluar mencari rezeki. Akui takapan berkurangan, namun sekurang-kurangnya ia masih mendatangkan hasil dan mereka perlu meneruskan pekerjaan demi menyara kehidupan mereka dan keluarga. Oh, hasil penat sikit lah 2-3 hari ni sebab tak ada ikan. Tapi tak ada ikan pun kita orang ke laut ni terpaksa kena tubik lah. Cari. Ada tak ada pun terpaksa. Saya ucap terima kasih banyak lah kepada pihak maritim dan perikanan kerana bagi batu air kita di laut kata. Walaupun macam mana pun PKP pun kita terpaksa kena keluar di laut teh. Sebab cari makan wajib lah kita. Batu ke laut tak kira masa. Kadang-kadang nak ombok lah ke bola. Balik biasa tu. Balik lagi kira. Kadang-kadang atasnya ada bahagia klik lewat. Tak ada bahagia klik awal. Dia hasil ni lebih banyak. Kali boleh banyak-banyak. Kali tak ada, ada. Mari boleh 40 hiam. Tak ada bagi.
Pengerusi Komuniti Nelayan Kuala Sabak, Muhammad Faizal Rashid memaklumkan, di Kuala Sabak terdapat kira-kira 92 nelayan termasuk yang membawa perahu koli. Setakat hari ini, pihak Jabatan Kesihatan dan juga diperantar oleh Jabatan Meriti Kelantan untuk pasar KP ini, mereka masih mempatuhilah amaran-amaran yang keluar daripada Jabatan Kesihatan dan Meriti Malaysia Kelantan yang memberi penerangan kepada nelayan-nelayan tempat tentunya Kuala Sabak. Jadi harapan supaya mereka kekalkanlah. Dengan laporan itu tadi mengakhiri perkongsian semasa di Kelantan. Kita kembali bersama Diana Wai di Akasapuri.